Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Hai growers, apa khabar semua? Lama tak buat live. Sorry sangat-sangat. Sebab lama tak buat live. Aduh, lama tak buat sharing-sharing kat you guys. Recently ni ada sibuk sikit-sikit je sibuk dengan projek baru Abu Wel. Projek terbarunya insyaAllah kita apa ni, Abu ada masuk kat satu pasar raya baru. Ada, dia tak ada banyak lah, ada 100 lebih je cawangan outlet dia. Kita tengah listing, dalam proses listing dengan dengan satu pasar raya ni. InsyaAllah tak lama lagi dalam bulan end of August ataupun September kita akan start masuk pasar raya tu. Okay, enough babak-babak. Jadi kalut sikit sekarang, tak sempat nak buat live. Sorry sangat-sangat. Okay, tajuk hari ni kita akan berbicara mengenai apa dia? Jutawan beg cendawan. Jutawan beg cendawan. Hai Malina, hai Julie Azwin, thanks for watching. Hari ni kita nak bicara kata topik ni. So, kalau rasa topik ni menarik, topik ni ada kena mengena dengan you guys. Ya, jom pakai komen kat bawah. Saya nak jadi jutawan. Type kat bawah ni, saya nak jadi jutawan. Type kat bawah tu. Nanti kita akan bantu you guys lebih lanjut lagi. Okay. Sebelum nak cerita lebih lanjut pasal jutawan cendawan ni jual cendawan segar. This one kita, we are talking about jutawan beg cendawan. Kita nak cerita berkaitan beg cendawan. Macam mana nak jadi jutawan dengan bisnes beg cendawan. Wah, kita nak sharing topik ni. So, kalau siapa-siapa rasa topik ni menarik, just klik komen, type ataupun share kita punya posting, share kita punya live ni supaya lebih ramai lagi kawan-kawan kita dapat manfaat. Ni sekejap je buat nak ni live ni. Aduh, janji dah lama tak buat live, lepas tu dah buat kejap je sebelum abu nak pergi solat asar pun ni. Ni lebih kurang 15 minit je abu nak share. Okay, mula-mula sekali, first thing, syarat yang pertama untuk you guys jadi jutawan cendawan, ya, you kena ada calculator. Calculator. Kenapa abang kakak kena ada calculator? Sebabnya you kena tahu figure. You have to know your figure. Anda, you guys kena tahu apa ni figure, apa ni nombor-nombor tu. So untuk jadi jutawan cendawan, apa yang penting sekali, yang you kenal nombor 1 juta. 1 juta ni bermula dengan 1, pasal ada 0000. 0000, ada berapa kosong tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 kosong. Barulah jadi jutawan cendawan. 1 juta. So, untuk jadi 1 juta, kalau dengar cakap 1 juta tu, banyak cik Wan, mana boleh buat beg cendawan jadi 1 juta. Jangan takut, jangan gabra. Relax. Kau macam nak Amalina. Okay. So, 12 ni, 1 juta ni, you kena bagi untuk kecilkan nombor tu. Siapa-siapa yang dah tengok, kita sekarang dah berbicara tentang jutawan beg cendawan. Kita nak cerita pasal jutawan beg cendawan, okay? Hai Nid Rafidi, kata ni Sabah, Nid Rafidi kata. Kita ada lagi. Okay, untuk tahu macam mana you guys nak capai 1 juta ni. Hai Cik Mai Yasin, thanks for watching. Oi, gambar durian tu apa Yasin? Wah, hebat lah. Hai Kak Dilan, thanks for watching. Okay, untuk nak tahu, Haji Ahmad Menawir, thanks for watching. Siapa-siapa yang rasa topik ni menarik, topik apa, nak jadi macam mana jadi jutawan dalam jual beg cendawan ni, boleh komen, boleh pakai share kita punya Facebook FB Live kita kali ni. Okay, so mula-mula first thing yang you kena ada untuk jadi jutawan beg cendawan ialah you kena ada apa ni, calculator. Calculator. So tekan 1 juta, ada 6 angka, ada 6 kosong lepas 1 juta tu. Okay, malam ni ayo. Ya, itu dia Cik Ahmad. Okay, ada 6 kosong, type ni dulu. So lepas tu second step ya, dia akan bagi dengan 12. Kenapa bagi 12? Sebab ya, kita nak tahu satu bulan kena berapa sale kita satu bulan. So satu bulan kita hanya buat 83,000 je. 83,000 sahaja. Okay,
So 83,000 sebulan bahagi dengan apa? Kalau satu beg cendawan you guys jual berapa? Singgit setengah lah, singgit setengah paling murah lah, singgit setengah boleh. Singgit setengah eh. Bahagi dengan 1.5. So you hanya perlu buat ataupun hasilkan beg cendawan you sebanyak 22,000. Betul eh? Sorry. Bukan 22, 55,000 sahaja. Terbalik. 55,000. Sorry. Ada call in. You kena hasilkan 55,000 beg cendawan sahaja. Itu sahaja satu hari nak kena buat. Bukan banyak pun. Satu hari, satu bulan. 55,000 beg. You kena hasilkan 55,000 beg. Tapi kalau jual beg cendawan kita tu tadi kan 83,000. 83,000, 3,333. Bahagi dengan 83,000. Kalau bahagi dengan RM2 satu beg, you hanya buat, Sorry. 83,000 bagi dengan kalau satu beg RM2, you hanya hasilkan RM41,000. So tu je figure-figure yang korang tahu. So you kena hasilkan, you kena buat RM55,000 ke RM40,000 ke RM55,000 sebulan, barulah you akan jadi jutawan beg cendawan. Hai Ustaz Kahal, thanks for watching. Hai Nur Afrina, thanks for watching. Barulah you akan jadi jutawan cendawan, beg cendawan. Tu satu, simple je. Buat marketing kau, kau promote you punya tempat kau, kau buat promote, you nak bantu seramai mungkin tajuk nak bila kita nak jual beg. Jangan cerita kita nak jual beg, siapa nak beli beg cendawan. No, tak ramai orang akan beli bila you cakap nak jual beg. Siapa nak beli beg kat tangan? Siapa nak beli beg cendawan kat tangan? No, tidak ramai akan respon kalau you nak jual beg cendawan. Tapi tukar cara posting you dekat Facebook lah, cara paling senang. Tukar cara posting dekat Facebook, dekat WhatsApp, tukar tajuk, twist sikit saja. You tetap juga jual beg sebenarnya, tapi jangan kita jual beg. Bila kita kata jual, saya nak jual beg, orang nak beli tu susah sikit nak membeli. Tapi tukar tajuk je, buat posting siapa nak saya bantu anda jana pendapatan dengan cendawan. Nampak tak? Ayat benda sama, kita jual beg juga dekat dia, dekat kawan-kawan kita yang lain. Tapi jangan sangat nampak kita nak ambil untung daripada kita menjual tu. Sebaliknya kita guna, kita olah sikit perkataan dia. Kita kata dalam WhatsApp ke, dalam posting-posting Facebook kita ke, Instagram ke, siapa nak, tajuk dia siapa nak saya bantu anda apa ni jana pendapatan dengan cendawan. Bila public, orang ramai akan dengar, jana pendapatan dengan cendawan, orang nak boleh tahu ada dapat income dengan cendawan, barulah orang akan respon, macam mana tu. Dan bila orang dah tanya, apalagi selamat hari raya lah you guys. Selamat hari raya lah, boleh tanya, boleh respon lah balik, tanya apa ni dia orang nak, apa yang nak masalah dia orang. Dia nak buat side income ke, dia nak buat part time ke, dia nak buat full time cendawan ke, dan bolehlah masa tu bolehlah apa ni cerita-cerita pasal beg cendawan. So buatlah calculation, cerita-cerita beg cendawan, kalau dia orang beli beg cendawan banyak-banyak ni, berapa dia orang akan dapat untung. So bantu, niat fokus kepada membantu orang ramai untuk jana pendapatan dengan jualan cendawan. So bila you dah ada you punya community yang ada, you dah ada you punya pelanggan tetap untuk buat beg cendawan, barulah kita start buat beg cendawan. Dan bolehlah hasilkan beg cendawan. Beg cendawan yang kita hasilkan ni jangan buat banyak terus, dapatkan booking dulu. Dan masa booking, make sure bagi tahu dekat pelanggan, dekat kawan-kawan yang nak guna beg cendawan tu, masa period booking daripada dia booking bayar beg cendawan sampai dia dapat adalah 1 bulan. Kenapa? Sebab hari ni you nak start buat produce bag tu, dan selepas sebulan, paling cepat sebulan, lepas sebulan barulah you nak, you guys nak tolak bag cendawan tu, nak jual bag cendawan tu, ataupun nak hantar bag cendawan tu kepada pelanggan-pelanggan. Ni adalah tip paling penting, paling kritikal bila you nak buat bag cendawan, nak jual bag cendawan dalam bisnes bag cendawan ni. Kenapa boleh cakap itu? Sebabnya tadi mari. Kenapa? Sebabnya hidup mati bisnes beg cendawan ini bergantung 100% kepada kualiti beg cendawan you supply. Kalau supply beg cendawan yang sinonet, yang beg cendawan kan panjang kan, satu-satu lebih kurang apa, berapa cm lah, adalah dalam 10 cm kan. Tapi kalau dah supply beg cendawan yang mula-mula tu apa dia punya mycelium yang jalan hanya 2 cm, 3 cm, diumpama baby tau, baby.
Kalau kita dah tahu dah benda tu baby, mai sini baru turun sikit, 2 cm, 3 cm baru turun, dah kita packing dalam plastic bag banyak-banyak, lepas tu kita masuk dalam bonet kereta yang penuh sarat bag cendawan tu. Bila sampai dia dah, masa tu bag Maisin dah stres. Kan dia, Maisin tu dah bentuk baby lagi kan. Hujung bulan ni mungkin ada Kelantan dah. Okay je. Sorry, ada call in. Bila Maisin tu stres, sampai ke tempat pelanggan kita, dia akan terbantut. Kebanyakannya akan terbantut dia punya pembesaran mycelium tu. Memang majoriti. So kalau nak join business bag cendawan ni, the one key point, paling penting yang kena jaga ialah tahap banyak mana bag apa ni mycelium tu tumbuh. Paling tak kalau dia pakai bag cendawan yang benih 1 bulan. So 1 bulan punya benih. So 3 minggu dah start boleh tolak dah bag cendawan tu. Kalau pakai 45 hari, 6 minggu punya, 5 minggu barulah kita jual bag cendawan tu. Itu adalah satu the one and only point yang kena ambil kira kalau you nak main business cendawan, bag cendawan. Kenapa boleh cakap gitu? Ni share cerita bawah lah, apa tak nak cerita, kita cerita orang lain. Kita share cerita bawah sendiri je. 2014-2015 tu apa masa tu 10,000-20,000 bag every month consistent supply bag cendawan saja dekat ada customer kita yang existing, yang baru, yang macam-macam. 10,000 bag ke 20,000 bag every month kita buat. Tapi masa tu bila kita gairah sangat, thanks Kak Amy for watching, hi Kak Amy. Bila kita gairah sangat buat bag cendawan ni, kita masa tu dah tak sempat dengan jaga farm. Kita masa tu abis-abis dah cari satu apa ni farm manager baru untuk jaga farm aware. Jadi dia orang tak faham bila kita masukkan order, dia buat bag dalam 1 minggu 2 minggu terus dia bag dan dia hantar sebab nak kejar order abis-abis. So that's not the right way. Bila abis-abis tak sedar benda tu berlaku, bila sampai kat customer kita, existing customer yang duduk repeat 5,000 bag, 5,000 bag every month pun, bila kena bag cendawan yang 2 minggu tapi dia peram tempat dia lama, benda tu tak keluar-keluar. Kalau siapa dah kena pun mesti tahu kan, dapat beri bag cendawan mula-mula tu dah 2 cm, 1 inci 3 cm gitu je. Tapi bila kita peram punya lepas pada sebulan 2 bulan pun benda tu duduk main 1 cm 3 cm gitu je. Dia tak matang, dia takkan matang, dia masih benda dah mati lah. So benda tu akan merugikan kita punya customer. Bila customer dapat benda yang tak elok, masa tu lah dia akan popet. Oi, bag cendawan bewe tak elok lah. Oh, ni benda tu dah benda dah beli 5,000 dapat yang elok je 1,000 je. Lagi lah dia akan popet. Tambah-tambah sekarang 2014 tu mana ada Facebook adalah, tapi tak viral ni macam daripada mulut ke mulut. So kalau sekarang zaman viral lagilah power. Orang tu popet cakap tu cakap ni. So akan mematikan bisnes you guys. So benda tu tak boleh lah. So, kalau you nak sustain dalam bisnes bag cendawan, the satu point saja you kena jaga ialah quality bag cendawan. Supply bag cendawan yang matang ataupun yang seminggu nak matang sahaja. Tu sahaja yang you kena jaga. Okay. So itu sajalah setakat ni. Berwe pun lah kalut-kalut. Tu ada dua call in. Banyak kerja sekarang. Aduh. Nah, satu, tahu figure berapa bag yang kena buat 1 bulan. Berapa tadi? 50,000, 41,000 ke 50,000 bag sebulan you kena jaga, kena produce. Nombor dua, jaga quality bag cendawan. Nombor dua, posting. Kita war-warkan, bantu. Nombor dua tadi, kita bantu seramai mungkin. Dan ubah posting kita. Cakap, saya nak bantu. Siapa nak saya bantu anda jana pendapatan dengan bag cendawan. Dengan cendawan, tu nombor dua. Kita punya posting kita. Kita postkan kita punya share kita punya posting dekat Facebook, dekat WhatsApp semua tu, dekat grup-grup public. Nombor dua. Dan nombor tiga ialah quality bag cendawan. Buat tiga perkara ni, insyaAllah you tahu jutawan cendawan you bila. Setahun daripada sekarang akan jadi jutawan cendawan. Okay, itu sajalah buat kali ni. Thanks for watching you guys. Saya P, membantu dapat pahala, menjual dapat duit pula. Ni PD betul. Cik Munawir, nanti sampai Kota Baru, sampai dah balik Kelantan nanti, roger, kita keluar cari nasi ayam ke, nasi ulam ke. Okay, thanks you guys for watching. Itu saja, harap Abang punya sharing hari ini dapat membantu, bermanfaat buat you guys. Kalau benda ni bermanfaat, pakai share. Nanti next, insyaAllah kita cuba, Abang cuba selain-selain nak buat konsisten every seminggu sekali, paling tak live ni.
Okay, itu sajalah buat kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye-bye. Haji Oki, okay. Oh, sebab tak lambat dan dia boleh tengok balik apa tak delete pun posting ni. Okay.